Hai, bersama kami kali ini dalam Awani Junior. Hai, kami telah sampai di Perpustakaan Awam Negeri Terengganu. Let's go. Jauh sudah aku berjalan dan terbuka luas pandang. Hai, hari ini kami telah berada di bahagian kanak-kanak. Bahagian kanak-kanak telah dibangunkan dan dibuka pada orang ramai sejak 2018 lagi. Jom kita tengok apa yang menarik. Untuk perkhidmatan kita, kita buka dari pukul 9 pagi hingga pukul 5 petang setiap hari Sabtu hingga Rabu. Hari Khamis daripada 9 pagi hingga pukul 1 sahaja. Yang menjadi tarikan ialah dari segi pengubahsuaian yang telah dibuat oleh kita dalam memberi lebih nafas barulah kepada bahagian kanak-kanak yang sebelum ini agak suram dan kurang dikunjungi oleh kanak-kanak. Biasa datang sini buat apa? Belajar. Baca buku. Main kawan-kawan. Ada banyak buku, banyak komputer. Ada tempat permainan. Dan macam-macam lagi. Jom ibu bapa ibu bapa di luar sana bawalah anak anda datang ke Perpustakaan Awam Negeri Terengganu di bahagian kanak-kanak kerana terdapat informasi-informasi yang berguna, taman permainan dan juga sudut-sudut yang menarik menanti anak anda. Itu saja daripada saya melaporkan Awani Junior, Astro Awani, berita segenap dimensi.